Assalamualaikum. Jom food vlog bersama Cikgu Wan. Yummy-yummy sedap sengoti. Hai, Assalamualaikum. Jom kita buka puasa di Fish Market Manhattan Mid Valley. Ada promo collaboration dengan Datuk Fazli. Ha, jom kita lihat menu-menu yang menarik. Apa yang Cikgu Wan suka dekat Fish Market Manhattan ni, dia punya udang cheese tu dengan fish and chips dia. Sangat-sangat sedap. Pilihan ikan pun ada pelbagai jenis. Korang boleh pilih dory, salmon, sea bass, cherry snapper, macam-macam lagi lah. Tapi biasanya Cikgu Wan pilih ikan dory buat fish and chip je. Itu pun dah sedap dah. So far, dia punya mushroom soup pun sangat-sangat sedap sebab terlampau creamy. Okey, kalau pilihan ais, selalunya kita akan pilih kala-kala ataupun gummy bear. Kira sesuai lah dengan tekak kita orang ni. Korang patut cuba juga tau. Okey, dia punya dessert pun sangat-sangat menarik. Bila siap order, kita orang terus jalan-jalan area bawah LG tu. Lama pula rasanya tak makan crispy popiah ni. Yang crispy popiah signature dia pun dah sedap. So, signature crispy popiah untuk 2 roll hanya RM10. Jom kita lihat macam mana dia buat crispy popiah ya. Enam kan. Sekarang crispy popiah signature ni kita jadikan fish and chip kita dah sampai. Seterusnya Hasbun pergi ambil sos dekat Tata Station. Sos Tata dia memang amat-amat dahsyat sedap dia. Air pun dah sampai. Gummy bear warna biru tu dengan kala-kala. And then kita orang juga dapat free garlic rice sebab kita sign up dekat Bite and Bite. Mustard Tata Sauce dengan Tata Sauce Original. Kemudian cuba tengok ni. Ya Allah, tak kira ke? Udang cheese, sotong. Ha, ikan pun dia letak sikit masak-masak lemak macam tu. Barulah collaboration dengan Datuk Fazli kan? Okay, so far total cost ialah RM107.90.
sofa berbaloi sebab sedap. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Follow IG dan TikTok Cikgu Wan WNZ channel.